Ha? Sige ka agad. Sige ka na lang ha. Bili cigarette lighter. Yung kaingan ni Kuya. Konti yan. Kaya yung kuda yan. Kasi nga ito mo. Nga ay bol. Amalang ko nga ay bol. Ang labas mo nga. Daw sa radio ang bainga mo. Kasi dito. Kasi dito. Nga ay bol. Dako please let us walk. Halo pria, rumsak semua kita video na nak kemana dal yang apa cengkuh bah semua apa, kalau cengah megong festival na di bawah mo, di bawah kawai mana mandiran komingan ibu ya, ya, kalau pengen apa, kali vlog video, ya mo, vlog, biar terau semua, nak kemana yang ayan, kau cicak play bajuk dal deh, muka muka wani kemana helmet kaninga, kang dulu ada udah, kalau helmet kau tidak apa tapi mo helmet tegemai ya, dal deh. Tau sa radio ang bainga mo. Bakit siya? Oh, ito ikan ba? Ito nandiyan. Man na yan? Oo. Man na yan. Ha? May ka? Check ka na lang ha? Oo. Uy, dong sa ba ha? Check ka ba? Diyan ka na sa kaya. Uy, ang nilang bunisan mo. Sekin kaingan ibu ya, gak ada vlog video. Pengirangnya, mancing anak pelayan ya bu. Mancing hai dokan orang kau ni pengirang hai dokan orang kau jual ni yang mana? Yang tahu sa bacing ya kau, gemakan. Tahu sa bacing ya, tul kalau orang. Nah, ni tu kan dijual tu langai nok. Makawai ngamu, makawai emang na mandi dengan kumi ngamu. Wah, sorry burung aing ah. Kau ni aina. Mandi dengan kumi ngah. Nah, dukan dengan. Wine, udang bread, jajak, makawai mana? Hey, orang ada. Orang nak kemana? Kemana? Nama? Makawai ni lah, makawai ni tu. Bagacan ni pertolongan. Dragon. Kerani. Nal orang namir ke? Sekarang orang nak mulai namir ke belum? Atai kan orang. Kawai mana ibu? Bos tadi.
mayong injok. Kawai muna sil de, mga injok. Uwe. Sila de. Salam ya ma. Oh, the kakok aku jumpa hai the kakok. Peng rang dah orang nasi mung naya. Sekarang ni the kah, mebak bako nasi mung nampak kene. Dia ngai pun tak please leh saji zok. Ya lah. Nggak susuk tadi anak play ya. Bye.